Kita bukan sekadar mengibar jalur gemilang saja, tapi kita akan terus bersama dengan seorang individu ini. Kena tarik hormat dulu lah. Ya, betul. Kapten. Selamat pagi kita ucapkan kepada tidak lain tidak bukan Kapten Bersara Dr. Wong Ang Peng bersama kita pagi ini, Haziq. Wow, ini adalah satu penghormatan untuk MSI di mana kita di bulan kebangsaan. Bulan di mana kita nak meraihkan kemerdekaan kita yang kita kecapi pada 1957, tapi pada 1979, 1 Jun, ada satu pertempuran yang berlaku di mana komunis berada di Malaysia pada waktu itu. Headquarters Group 5th Assault Unit. Itu yang handal, yang kita patut jangan ambil berat. Kita kena serius tentangnya. Tapi sebelum kita saya cerita tentang peristiwa itu 1st of June, 1 Jun 1979. Saya nak cerita sedikit tentang fear dan courage in jungle warfare, ketakutan dan juga keberanian di dalam perang what do you call that, dalam hutan. Sebab hutan itu dalam bahasa Inggeris the term jungle is neutral. Kita tak boleh anggap musuh itu bodoh, mereka pun pandai, mereka handal juga. Mereka mungkin lebih berpengalaman sebab 365 hari mereka dalam hutan. Kita keluar masuk. Tapi 8 ranger, batalion 8 ranger ketika itu pada second half of 70-an, kami di Ipoh. Di Ipoh itu bermakna Perak. Perak bertemu dengan 5th Assault Unit musuh diketuai oleh Namyat. Dan 5th Assault Unit ini Namyat punya kumpulan di antara kumpulan musuh CPM, Komunis Parti Malaya. Kumpulan ini yang paling handal, paling bergiat, yang paling kita kena ambil perhatian, ambil berat sebab mereka ni boleh cedera kita, boleh ambush kita, boleh kalau silap kita boleh hilang nyawa. Betul. Tetapi jungle is neutral, kita sudah terlatih. Kita infantry, kita ranger, askar Melayu, komando, the combatant group, kita terlatih. Kita kena guna fieldcraft, taktik pasukan kita, apa yang kita ada. Kita mesti tahu apa yang kita ada, kelebihan kita, kelemahan kita, dan kita mesti tahu juga kelebihan mereka dan kelemahan mereka. Kelebihan kita, pasukan keselamatan, ialah firepower kita ada, peluru kita ada, mungkin lebih anggota. Lebih maju, Berbanding dengan mereka, anggota mungkin kurang. Senjata assorted, mungkin tak berapa yang handal macam kita. Kita M16 American made, dia mungkin Russian made, homemade dan sebagainya, campur. Dan dia guna booby trap untuk what you call instill fear, ketakutan pada kita. Kita sudah dulu masuk hutan in jungle warfare, kita tak takut tentang pertempuran. Kalau bertempur, firefight, kita tak takut. Itu kita sudah terlatih. Tapi yang paling takut ialah booby trap. Ataupun juga ambush. Kita paling takut kena ambush dan juga pijak booby trap. Kapten, kita menyebut tentang booby trap dan segala orang kata mungkin yang ada dalam hutan yang dikatakan neutral, tetapi ada faktor persekitaran yang diwujudkan oleh pihak musuh pengganas ini. Jadi pada ketika itu, bila menerima arahan kan Kapten, Kapten bersama dengan kumpulan batalion Kapten sendiri, apakah taktik yang digunakan dan juga apakah yang dalam minda dan psikologi bagi anggota Kapten pada ketika itu untuk masuk hutan ni, mengetahui ada banyak bahaya dalam tu? Yes. Macam saya cakap, jungle is neutral. Kita kena guna jungle itu untuk kita punya advantage. Okey, kita masuk. Kita tahu musuh cuba elak pasukan keselamatan. Kecuali kalau sudah tersampak ataupun dia nak ambush kita ataupun kita serang dia. Okey? Katalah kita sudah masuk, kita tahu sudah dapat information from special branch, from brigade headquarters, kata ada musuh di kawasan situ. Kita masuk, search and destroy. Ataupun misi kita untuk locate enemy camp dan serbu, attack, bunuh mereka. Ya. Tapi musuh bukan bodoh. Kalau dia tahu askar akan datang, dia akan letak booby trap. Tempat dia letak booby trap itu is the most likely tempat yang soldadu akan letak kaki.
Ataupun misalnya kita satu kayu balak. After the kayu balak, kita langkah kaki kan. After the kayu balak. Dan kalau ada trail, ada jejak situ, itulah most likely tempat. Jadi kalau kita masuk, kita tahu. Mungkin itu tempat ada booby trap, kita elak sikit. Kita cari jalan tempat letak kaki yang susah sikit. Cuba elak. Itu nombor satu. Okay. Nombor dua, kita lihat terrain. Ada pokok, ada semak semua. Mungkin ada sungai, ada tempat tinggi. Tempat tinggi mungkin enemy, musuh akan ambush di situ. Jadi kalau kita tahu, kita berjalan ikut formasi, tactical formation. Jadi mungkin ada kita suspek, ada mungkin ambush. Kita hantar scout 2 orang. Ataupun satu section. Kalau bergerak dalam satu platoon lebih kurang 30 orang, hantar satu section clear top of the hill dulu. Baru kita bergerak maju ke depan ke tempat yang kita nak arah. Jadi kita kena guna ground untuk advantage kita. Wow. Kalau tengok daripada Kapten punya penceritaan, kita dapat tahu yang masih lagi segar dalam fikiran Kapten pasal apa yang berlaku pada 1 Jun tersebut. Tapi Kapten, ramai sebenarnya yang nak tahu macam mana sebenarnya Kapten boleh bermula menjadi sebagai seorang anggota tentera. Dulu saya Boy Scout, King Scout. Jadi saya suka adventure, camping, cycling, kayaking, rafting, panjat pokok. Dari kecil. Dari kecil. Outdoor. Saya seorang saya tak boleh fikir saya jadi untuk office work, tak boleh lah. Tak boleh. Memang mesti outdoor. Lepas tu nampak the advertisement masuk cadet. Cadet pun 400. Not bad, no. Itu awal 70-an. Kalau boleh tahu tahun bila tu? That was 1973-74 saya apply. 1974 saya apply. And then 1975 saya masuk cadet. Bukan senang, tahu 100 lebih orang pergi, hanya 1 orang atau 2, kadang-kadang tak ada yang kena pilih. Dia ada leadership, bahasa, health, physical, obstacle course. Banyak dia boleh punya. bertutur dalam bahasa, 2 bahasa. Kalau gagal mana-mana satu, out you go. 130 orang pergi interview after school leaver. Mungkin semua, 1 saja yang kena pilih. Okey, masa saya masuk, curi-curi masuk, tak nak bagi tahu ibu bapa saya. Tak dibenarkan. So saya pergi, sudah terpilih. Banggalah kita sudah dapat selected. Lepas tu nak pergi sebarang kara lah, for Dixon lah, for training lah. Diam-diam, ibu saya akhirnya sudah tahu, dia nangis. Dia sebab apa? Lelaki kena, you masuk askar, mungkin kebanyakan kemungkinan besar tu tak pulang lah, habislah, hilang nyawa. So the Chinese mean you have to carry the family name, the Wong family itu. Now that is dari keturunan pikiran macam itu. Kapten, bila tahu tentang Kapten, bukan semua orang anggota tentera itu ada peluang untuk ke battlefield ataupun di lokasi berperang kan. Tapi bila masuk zaman ini, saya pasti bagi seseorang individu yang rakyat biasa, civilian, melihat bulan kemerdekaan kebangsaan itu lain daripada cara Kapten mendidik anak Kapten sendiri. Kita nak tahu bagaimana Kapten kita kena didik dia hormat pada negara, rukun negara, kebenarannya. Supaya dia faham dalam good example dulu. Good example. Tulus, sincere, loyalty. Loyalty pada kita punya kumpulan, kita punya negara dan bukan pada individu, bukan pada politician, maaf. Tapi pada kita punya tujuan. Kita punya tugas, kita punya mission, apa yang kita nak buat untuk syarikat kita. Loyalty to the people yang kita kawal, awasi, yang kita bayar dia gaji. Service for the people, untuk rakyat kita. Yes. Dari dulu saya punya filosofi macam itulah. Tanah tumpahnya darahku. Itu sebenarnya apa yang Kapten sampaikan. Tadi kata nak tanya saya tentang insiden 1st of June. Saya memang sebenarnya nak dapatkan gambaran sebenar, Kapten, apa yang berlaku pada 1 Jun 1979. Sebab kami juga tak dapat yelah, kalau kita dapat rasa bertempur, menentang pengganas yang datang ke sini. Saya akan cuba bagi gambaran yang mungkin saudara Zik dan Sofia mungkin akan terasa macam mana jungle warfare, pergerakan dalam hutan tu. Bagaimana permulaan dia? Permulaan itu saya dapat dipanggil CEO saya, dia dah meninggal dunia, CEO Lieutenant Colonel Tony Lun. Dan dia bawa saya pergi jumpa Dato' Sri Yuen Yet Leng. Ketika itu Dato' Sri Yuen Yet Leng CPO, Chief Police Officer Perak.
Okey. Dan dia Union Link tu dia memang dia handal, dia tahu tentang pergerakan komunis, information intelligence semualah. Okey. Dan dapat arahan direct dari dia, CPO, bukan dari Brigade Commander, bukan dari CEO saya, direct dari dia. Sebab itu A1 information. Musuh pasti ada dalam camp. Dah confirm. Dah confirm lah. Dan seorang surrendered enemy personnel, nama dia Along, orang asli. Dia dulu komunis tapi dah serah diri dan sudah turn over. Informer. Bukan saja informer dan dia memang dia nak bawa ke camp itu. Wow. Tapi bukan terus satu tempat, kawasan itu. Memang info, A1 information. Jadi CPO Yon dia nak seorang platoon commander, second lieutenant yang paling boleh dipercayai. Trustworthy, yang boleh terima dan ikut arahan lah. Bawa 10 orang, satu section saja. Satu platoon lebih kurang 30 lebih, satu section 10 atau kurang sedikit. Tracker. Dan 8 ranger ketika itu kita ada Iban, kita ada Dayak, Sarawak, Malaysia, campur lah. Memang semua gagah, berani dan pandai. Good tracker lah. Superb tracker. Paling baik dalam tentera Malaysia. Dan saya ada bawa kumpulan ini. Track pelan-pelan. Kita masuk pun 3 tan. Lampu tutup. Senyap-senyap. Sebab kita tak nak orang tahu, orang asli tahu. Kampung orang asli. Gelap. Berapa hari? Masuk dulu. Pergi ke dekat kawasan camp itu di persekitaran Gunung Korbu. Ulu Kintang Gunung Korbu. Jadi pergi, kita masuk. Saya punya section dan belakang ada satu company diketuai Kapten Osman dan 3 orang lagi platoon commander, Lieutenant Raji'i, Lieutenant Govinda dan juga Lieutenant Muda Mohan. Jadi ikut bawa masuk, saya kena pelan-pelan track sebab kena senyap. Ini camp musuh ni. Musuh bukan bodoh. Dia akan letak booby trap. Dia akan hantar sentry. Dan kita yang tadi saya cakap, yang paling takut kita yang kena ambush. Kita pergi pelan-pelan. Mereka dah tunggu dah. Dah aim shot. Pernah berlaku. Pegawai mati kena ambush. Kita tak nak itu berlaku. Dan kita paling takut ialah ambush dan juga booby trap. Kalau bertempur, no problem. Kita akan lawan sebab kita terlatih. Okey, pergi elak, booby trap, jejak mana. Pergi malangnya lepas 2-3 hari, kita jumpa 3 batu. 3 batu disusun. Besar, sedang, kecil. Mengikut along the SEP itu, Surrendered Enemy Personnel itu. Dia kata, ini tanda bagi tahu musuh itu komunis. Askar datang. Bermana ada orang, kemungkinan orang asli, sympathizer, kata askar datang, elak askar cepat lari. Camp ada, di depan camp ada. Camp musuh ada. Ini headquarters 5th Assault-nya ni yang paling handal ni. Puluh-puluh orang itu. Okey, kita bincang apa nak buat. Tiba-tiba saya letak sentry di depan. Seorang Corporal Lai dari Sarawak. Dia letak di depan dan bincang di antara pegawai apa nak buat. Sama ada kita nak serang handap di situ ke ataupun kita terus ke. Tetapi tiba-tiba bincang apa nak buat. Terserempak musuh. Musuh 2 orang datang dan dia tembak kita tembak dia. Malangnya miss, tak dapat apa-apa. Sudah mula bertempur lah. So ketika itu sudah hilang what you call secrecy. Silence semua dah hilang. Musuh pun dah tahu, kita pun sudah tahu dia sudah ada. Jadi misi sekarang sudah bukan search and locate enemy camp dan attack. Sudah tukar sekarang sebab surprise and secrecy sudah hilang. Kejar. Pursue, hot pursue. Track, hot pursue, kill. So misi sudah tukar. Okey. Jadi kita, Company Commander Kapten Osman pun bagi platoon, pecah platoon dan ikutlah. Ikut, hilang, dapat balik. Yang kumpulan lain, hilang sesak, dapat balik. So, kita 2-3 hari kita dapat jejak je. Dan ketika tu, dia hujan durian. Sebab ketinggian 4,500 feet. Sejuk. Macam Moss Garden, bukan macam Semar, the secondary jungle atau primary jungle di bawah 2,000 kaki. 4,500 feet itu. Tinggi, sejuk. Dan hujan. Jadi hujan ada advantage-nya, kita jalan tak berapa bunyi. Kalau kering mungkin ranting pijak ada bunyi. Dan hujan bermakna
musuh lagi susah nak tutup dia punya kesan. Jejak dia. Okay. Lagipun dia ada bawa pack, dia sudah pindah dari camp dia. Dia sudah lari ke lagi atas. Dan kita senang jejak dia. 2 hari jejak, hilang feedback kesan. Akhirnya 1st of June 1979, lebih kurang jam pukul 2. Jadi leading scout tracker sudah jumpa. Ketika Sarjan Kanang ada, Corporal Michael, Corporal Omar, all the handal tracker, handal dari Sarawak, they were all there. Ikut itu jejak. Dan sudah jumpa seorang wanita sentry duduk situ. So, okay. Kita sudah tahu kalau ada sentry, ada kumpulan besar. Resting. So, company commander pun panggil all group. Okay, order, attack. Quick attack. Dia Lieutenant Govinda, cut off, sekat, kumpulan sekat sebelah kiri, Lieutenant Mohan sekat sebelah kanan, Lieutenant Rajai sekat ke belakang. Wong Ang Peng, second Lieutenant Wong Ang Peng, dia suruh sebab saya sudah letih, yang the first 3-4 days tu sebab saya yang jejak mula-mula kan? Leading group nah. Yeah. Okay, Wong, I want you to be cut off group. I said, sir, I want to be in the attack group. Wow. Sebab cut off mungkin selamat sikit, attack it's always bahaya. Yeah. Dia dah berkobar-kobar masa tu No, kita sudah terlatih dah. Yes. Kita semua nak lawan ini. Ketika tu 23 tahun kita nak lawan. Darah muda letak kat situ. Yes. Kita tak takut bertempur, kita cuma takut ambush dan kena pijak budak. Itu saja dua. Yeah. Kalau lawan kita tak takut, kita sudah terlatih. So I want to be in the assault group. Okay, saya punya section right assault group, dia bawa UC's group, ngelaban group yang dia punya fighter semua handal-handal baguslah. Lebih kurang 2-30 orang sebelah kiri. Jadi tepat jam 3 LMG tembak dulu, Corporal Michael tembak dulu, perang bunuh yang sentry itu dan kita mula semua orang serempak tembak M16 charge forward. Bergerak. Tapi bukan senang Musuh pun lawan balik Firefight 45 minit. Tak pernah berlaku sejarah bertempur dengan musuh begitu lama. 45 minit dan akhirnya kita dapat tahu yang memang ada beberapa anggota komunis yang telah pun ditumpaskan pada hari tersebut 1 Jun 1979. Jadi sekali lagi kami sebenarnya sangat berbangga. Jadi sekali lagi Kapten, thank you so much. Terima kasih banyak-banyak. Kapten, thank you so much. Selamat menyambut Hari Kebangsaan. Cukup hebat sekali penceritaan Kapten ini. Kita melihat ramai tentera veteran yang mungkin tidak ada hari ini untuk menceritakan pengalaman mereka. Tapi Kapten sendiri telah pun memberikan sedikitlah gambaran apakah sebenarnya dilalui untuk kita mengecapi keamanan yang kita ada sekarang ni, Aziz. Ya, jadi kita hargai, kita jaga, kita cuba untuk pastikan kemerdekaan itu kekal sampai bila-bila. Inilah dia baju yang digunakan pada tahun 1970 daripada awal. Celoreng tak dapat bawa. Pada tahun 1970 tersebut. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Kapten Bersara Dr. Wong Ang Peng di atas kesudian untuk bersama dengan Malaysia hari ini pada hari ini. Terima kasih Kapten.